Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera, salam penuh kebahagiaan, salam penuh kemesraan untuk anda semua yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Untuk makluman semua, pada pagi ini anda bersama dengan saya dalam sesi live untuk resepi lulus PhD bersama dengan Dr. Asrul Masrum untuk siri yang ketiga. Okey, jadi kepada anda semua yang mungkin baru saja bersama-sama dengan saya pada pagi ini, bolehlah orang kata share-sharekan dengan rakan-rakan yang lain untuk dapat bersama-sama kita manfaatkanlah ilmu-ilmu yang akan saya kongsikan pada pagi ini. Okey. So, kita tunggu lagi rakan-rakan kita untuk join pada pagi ini. Alright, sekali lagi saya ingin wawarkan kepada semua anda bersama dengan saya untuk sesi live FB untuk sesi resepi lulus PhD pada pagi ini, yang mana saya akan membincangkan topik yang boleh dikatakan agak menarik dan juga topik yang orang kata harus dibincangkan sepanjang untuk membuat PhD, iaitu sama ada redah ataupun rebah, pilihan di tangan anda. Jadi kenapa saya memilih tajuk ini? Tajuk ini saya rasa sangat special untuk saya sharekan dengan anda semua yang sedang membuat PhD ataupun sedang orang kata berusaha untuk meneroka ilmu. I think this topic will be useful lah untuk anda jadikan sebagai panduan. Jadi bagi memberkati sesi live pada pagi ini, kepada sesiapa yang menonton ataupun kepada siapa yang bersama-sama dengan saya meluangkan masa, saya ucapkan berbanyak terima kasih. Dan rasanya moridlah untuk kita bersama-sama memulakan sesi perkongsian ilmu kita pada pagi ini dengan membaca ummul kitab Al-Fatihah dan juga berselawat sebanyak 3 kali. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Amin amin ya rabbal alamin. So terima kasih kepada anda semua yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Saya ulang lagi sekali lah, anda bersama dengan saya dalam sesi sembang santai resepi lulus PhD ataupun RLP untuk siri yang ketiga. Topiknya ialah redah atau rebah, pilihan di tangan anda. Alright, pada pagi ini saya harap anda dapat orang kata sedikit manfaat lah yang akan saya kongsikan. Dan ingin saya war-warkan di sini, saya hari ini bersiaran di suasana yang agak berbeza, yang mana saya berada di Kampung Parit Marjonet di Benut. So dalam suasana yang santai, dalam suasana yang sangat-sangat orang kata semula jadi latar belakangnya, dan mungkin ada yang dengar bunyi-bunyi hujan, bunyi-bunyi burung berkicau-kicau riang tu. Memang saya ni berada di kampung lah, suasana kampung. Menghirup udara segar yang tak payah orang kata pasang aircon dan sebagainya. So pagi ni ditemani dengan secawan kopi panas, okey, dan juga saya buat inilah kopi moringa, special ni kopi moringa kopi. Orang kata baik dan banyak khasiatnya. Alright, saya ulang sekali lagi pada pagi ni kenapa saya memilih tajuk redah ataupun rebah untuk saya bincangkan ataupun sharekan pada pagi ini adalah kerana saya merasakan dalam perjalanan untuk mendapatkan PhD ataupun Masters, ini bukanlah merupakan perkara yang mudah. Dan apa yang saya fahami dan juga apa yang saya dimaklumkan pada baru-baru ini, bilangan pelajar-pelajar yang mengikuti ataupun bilangan pelajar-pelajar pasca siswazah yang melanjutkan pengajian sama ada membuat PhD ataupun Master, kian orang kata bilangan yang menangguhkan pengajian, bilangan yang menamatkan pengajian, maksudnya berhenti ataupun hilang tanpa khabar berita, semakin meningkat naik. Jadi saya merasakan dalam situasi pandemik ini, pastinya sekiranya kita tidak cukup resilient, sekiranya kita tidak cukup teguh, tidak cukup kuat, memang susahlah untuk kita teruskan pengajian kita sehingga berjaya. Untuk makluman semua, dalam membuat PhD ni 3 tahun adalah merupakan satu orang kata satu tempoh yang bukannya singkat, tempoh yang panjang. Jadi saya merasakan adalah perlu untuk seseorang itu, untuk pelajar-pelajar ataupun untuk peneroka ilmu, perlu kuatkan jati diri mereka untuk meneruskan pengajian sehingga ke akhirnya.
Dan saya juga fahamlah dalam situasi pandemik ini banyak dia punya restriction, banyak dia punya orang kata kekangan-kekangan yang mungkin menjadi penyebab kenapa bilangan pelajar-pelajar yang menangguhkan pengajian, yang berhenti dan sebagainya semakin meningkat. Alright, jadi dalam situasi ini kepada mereka yang mungkin perlu masuk lab, perlu membuat eksperimen, perlu membuat orang kata interview secara face to face, suasana ini telah pun merubah corak untuk pelajar-pelajar kita yang membuat PhD untuk menjadi lebih kreatif dan juga menjadi lebih inovatif, yang mana mereka perlu memikirkan kaedah-kaedah lain ataupun alternatif lain supaya mereka dapat meneruskan kajian-kajian mereka. So kita sangat fahamlah, saya sangat faham kerana situasi pandemik ini telah menyebabkan ada yang demotivated, ada yang rasa depression, ada yang rasa sangat stres untuk menyiapkan kajian mereka. Jadi ada yang mengambil keputusan untuk berhenti, ada yang mengambil keputusan untuk berdiam diri, ada yang mengambil keputusan untuk tangguh dulu pengajian satu semester ataupun 2 semester. Namun begitu, apa yang saya rasakan, sekiranya itulah keputusannya, saya tidaklah menidakkan, tetapi saya selaku bekas pelajar PhD yang pernah membuat PhD selama 3 tahun setengah di luar negara di Queensland University of Technology, dan juga saya merupakan seorang penyelia kepada pelajar-pelajar PhD maupun Masters lokal ataupun luar negara. Saya merasakan kita perlu membuat satu keputusan yang terbaik, sama ada kita nak meneruskan, sama ada kita nak berhenti, ataupun sama ada kita nak berehat seketika. So jadi that's why saya pada pagi ni sangat teruja lah untuk berkongsi pengalaman dan juga berkongsi ilmu dengan semua yang dalam proses untuk menyambung pengajian mereka. That's why saya kata redah atau rebah ini merupakan satu topik yang sangat menarik untuk diulas ataupun dikupas bersama. Okey, saya cuba ingin mengambil kesempatan pada pagi ini untuk berkongsi berdasarkan kepada pengalaman, berdasarkan kepada saya punya pengalaman sebagai seorang PhD student, pengalaman sebagai seorang pensyarah, pengalaman sebagai seorang penyelia, untuk memastikan supaya pelajar kita ni terus termotivasi, terus mempunyai motivasi yang sangat tinggi untuk menyiapkan kajian mereka. Jadi mungkin ada yang di luar sana yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini, mungkin anda adalah seorang peneroka ilmu, mungkin anda adalah seorang penyelia, mungkin anda adalah seorang yang terlibat secara langsung untuk menyiapkan you punya kajian PhD maupun Masters. Saya rasa mungkin apa yang saya akan sharekan berdasarkan pada pengalaman saya yang sebenar, ini orang kata kisah benar, bukan cerita tipu-tipu, harapnya dapatlah membantu ataupun harapnya dapatlah memberi sedikit orang kata garis panduan, dapat memberi sedikit idea macam mana untuk you meneruskan you punya kajian. Bila you rasa stuck, bila you rasa you tak mampu nak meneruskan, bila you rasa aku dah give up dan sebagainya, diharapkan sedikit perkongsian ataupun cerita-cerita yang akan saya bawa pada pagi ini dapat memberi semangat kepada anda semua. Okey, kepada yang mungkin baru saja bersama dengan saya, terima kasih saya ucapkan. Anda bersama dengan saya dalam Sembang Santai, resepi lulus PhD. Topiknya pada hari ini redah ataupun rebah, pilihan di tangan anda. Okey, boleh share-sharekan dengan yang lain-lain dan juga boleh orang kata war-warkan kepada yang lain-lain yang mungkin berminat ataupun yang sedang menyambung PhD ataupun baru saja enroll sebagai PhD students. Anda boleh bersama-sama dengan saya lah sehingga orang kata lebih kurang dalam 1 jam untuk saya kongsikan bersama. Okey, saya ada beberapa pengalaman lah sepanjang saya menjadi pelajar PhD ataupun sepanjang saya menjalankan kajian saya semasa di Queensland University. Dan saya merasakan cabaran ini merupakan satu antara tamparan hebatlah untuk saya menjadi lebih resilient, untuk saya menjadi lebih kuat. Okey, sebelum tu saya ingin wawarkan terima kasih kepada Tuan Arash Rashid kerana sudi bersama dengan saya pada pagi ini. Okay, thank you very much, all the best. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Romaizah daripada UiTM yang bersama dengan saya pada pagi ini. Thank you very much, Doktor. Mungkin boleh share-sharekan dengan student-student. Gegar diorang tu supaya diorang bangun. Walaupun kita kat sini hujan. Saya sebenarnya bersiaran daripada Kampung Parit Marjonit, Benut, Pontian. So nampaklah suasana hujan, pokok-pokok menghijau di belakang sana. So saya sajalah untuk bawakan suasana sedikit berbeza pada pagi ni supaya kita punya sesi sembang santai orang kata lebih betul-betul santai. Ada bunyi hujan, ada bunyi unggas-unggas, ada bunyi burung dan sebagainya, sambil ditemani dengan secawan kopi yang panas. Saya hari ni minum
coffee moringa. Siapa yang nak ni mungkin boleh nantilah saya masih PM tepi. Okey. Berbalik kepada cerita pengalaman sepanjang 3 tahun setengah saya berada di Queensland University of Technology, yang mana pengalaman pertama saya ataupun yang saya merasakan ianya sangat-sangat mencabar saya. Okey Acik, good morning. Sambil-sambil mendengar saya ni boleh buat secawan kopi Acik. Sini hujan, saya kat Benut dekat Farid Marjunet. Okey, pertama sekali pastinya kita yang daripada Malaysia, bila sampai saja ke Australia, saya agak culture shock dan because that was my first time to be in overseas. Bila sampai-sampai sana pula pergi negara orang putih kan. So yang mana culture-nya berbeza, yang mana suasananya berbeza. Kita pula pergi kepada universiti yang dalam top 200. Jadi rasa sedikit awkward lah dan sedikit rasa macam down dan juga rasa sedikit macam kurang confident semasa saya berada di sana. Jadi apa yang saya ingin sharekan di sini, perasaan itu untuk menyesuaikan diri, yang mana saya agak tertanya-tanya apa sebenarnya dunia research ni, what is the real research world yang saya perlu, yang saya nak masuk, yang saya nak menjebakkan diri ni, dan apa sebenarnya dia punya requirements, apa sebenarnya yang diperlukan untuk kita mendapatkan PhD. Jadi sepanjang bila saya enroll dan sepanjang tempoh untuk menyesuaikan diri 3 bulan pertama, lepas tu saya kena prepare proposal, dan kemudian saya teruskan pengajian lagi untuk saya punya stage confirmation ataupun dipanggil defense proposal. Masih lagi tertanya-tanya lah sebenarnya apa dia punya standard untuk kita mendapatkan PhD. Sebab bila saya bercerita dengan saya punya profesor, saya bertanya dengan profesor-profesor yang lain, mereka kata, alright, you enjoy your journey. Kadang kita pun cakap enjoy your journey. Aku tak berapa enjoy pun, sebab ini kita lagi rasa macam takut kan. Kita rasa macam tak yakin dengan apa yang kita ada. Jadi tertanya-tanya, apa sebenarnya prosedur yang kita kena lalui, apa sebenarnya standard yang dikatakan PhD ini. Jadi bila dalam proses untuk menyesuaikan diri, dalam proses untuk kita lepas satu milestone ke satu milestone, memang ini agak mencabar. Namun begitu, saya merasakan kita perlu blend with the situation. Kita kena accommodate dengan situation. Barulah kita boleh faham, barulah kita boleh dapat proceed dan dapat teruskan kita punya pengajian untuk kita terus resilient lah. Kalau tak, nanti kita akan rebah. Jadi untuk kita terus redah, nak tak nak kita memang kena terus fahamkan dia punya requirement, nak tak nak kita kena terus fahamkan apa dia punya standard dia, supaya kita dapat proceed kita punya journey ke peringkat yang seterusnya. Okey, cabaran kedua saya merasakan dalam tempoh saya enroll sebagai PhD student. Yang pertama sekali untuk kita siapkan kita punya proposal dalam tempoh 3 bulan. So I have to submit the proposal within 3 months. Yang mana kita pun tercari-carilah apa sebenarnya kita nak buat. Kita pun dengar rakan-rakan kita suggestkan ini dan itu. Jadi mungkin anda di luar sana yang dalam proses, orang kata baru saja memulakan you punya larian untuk menjadi seorang pelajar PhD, saya merasakan ini adalah satu proses yang normal. Dan kalau anda melihat ianya sebagai sesuatu yang mencabar ataupun sesuatu yang sangat susah, ini akan jadi susah. Jadi apa yang saya buat adalah saya cuba think positive all the time. Apa yang saya rasa kalau saya tak faham, saya akan fokus balik semula dan saya akan cuba tanya saya punya profesor, dan saya juga akan tanya dengan rakan-rakan yang lain. Contohnya saya kata nak buat proposal macam mana, apa dia punya content dalam satu proposal, dan apa dia punya requirement yang diperlukan untuk kita lulus di peringkat proposal. Jadi anda semua yang berada di dalam sesi ini, sekiranya anda masih lagi di peringkat awal, anda bolehlah orang kata explore sebanyak mungkin information yang ada di depan mata. Contoh kata jumpa dengan librarian untuk dapatkan database yang bersesuaian, tanya dengan rakan-rakan yang dah orang kata senior lah, yang existing students, tanya mereka. Kalau mereka dah lepas sesi untuk proposal defense ataupun prepare proposal, you have to ask them, tanya pengalaman mereka, apa dia punya standard lah sebenarnya untuk membuat satu proposal yang baik. So bila pada masa untuk saya menyediakan dokumen-dokumen, ianya sangat-sangat mencabar, sebab that was definitely lah, itu adalah kita punya pengalaman pertama untuk kita membuat proposal fully in English di negara orang putih pula tu kan.
Jadi pastinya memang kita rasa dia punya tekanan, dia punya pressure tu sangat tinggi. Dan dengan mengambil kira pula saya sebenarnya membuat master by coursework ya. Saya tak buat master by research. Walaupun saya buat master by coursework dan ada dia punya project final untuk master tersebut. Jadi dari segi content, dari segi requirement tu saya boleh katakan ianya tidaklah sama seperti mana kalau kita buat master by research. So dia punya tekanan dari segi apa orang kata kedalaman ataupun keluasan kajian tersebut agak berbeza sama kalau dikomparekan untuk master by coursework dan juga master by research. Tapi namun begitu saya still rasa bertuah sebabnya saya mempunyai pengalaman untuk membuat final project, master final project walaupun ianya dalam bentuk kualitatif. Tetapi untuk saya punya kajian PhD saya membuat kuantitatif. So dekat sinilah ada satu tekanan yang sangat hebat yang mana saya punya supervisor adalah sifu untuk kuantitatif. Tetapi pengalaman saya yang lepas-lepas saya lebih kepada kualitatif. Saya buat document analysis, saya buat comparison between legal case dan sebagainya. Tetapi bila buat PhD saya perlu explore untuk statistik, untuk bangunkan statistical model dan sebagainya, which is totally different apa yang saya pernah lakukan semasa saya punya tempoh membuat masters. So bila saya lihat semula perkara-perkara ini, ia sebenarnya memang menyumbang kepada tekanan, memberi satu cabaran yang sangat hebat kepada saya. Sebab saya tak tahu nak explore bagaimana nak mendapatkan idea-idea baru untuk membuat satu proposal yang baik, untuk sampai ke satu orang kata nak capai ke satu level PhD lah punya proposal. Kadang-kadang pastinya anda di luar sana yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini juga rasa agak tertekan. Kadang-kadang you rasa down, you rasa stuck, tak tahu nak buat apa, tak ada idea dan sebagainya. Itu adalah merupakan satu cabaran yang sangat biasa. Itu adalah perkara-perkara yang you akan rasa sepanjang you menjalani kehidupan sebagai seorang PhD student. Macam mana yang saya cakap, PhD adalah permanent head damage. Okey, tetapi dia bukanlah permanent sangat, yang mana dia akan memberi satu kemanisan lah at the end of the day. Jadi kepada anda yang di luar sana yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini, sama ada anda adalah pelajar PhD ataupun anda adalah penyelia, mungkin perkongsian-perkongsian yang akan saya sharekan pada pagi ini dapatlah sedikit manfaat kepada anda untuk anda teruskan you punya journey sebagai PhD student. Semoga dapat disiapkan dengan jayanya. Alright, saya ucapkan terima kasih kepada sesiapa yang bersama dengan saya untuk dalam sesi sembang santai resepi lulus PhD bersama dengan Dr. Asrul Masrom. Saya ingin maklumkanlah saya sekarang ni berada di sebuah kampung yang dinamakan sebagai Kampung Parit Marjonet di Benut, Pontian. Penuh dengan kedamaian kan. Dr. Zuhaidi kata damainya background. Yes, very damai, sejuk. Lepas tu hujan, ada rintik-rintik hujan, ada bunyi-bunyi burung dan sebagainya. Sajalah saya bawa suasana ni untuk orang-orang yang dekat bandar tu dapat orang kata environment dan juga positive vibes daripada kita punya nature. Alright, sekali lagi kepada anda yang mengikuti saya, boleh sebar-sebarkan dan boleh sharekan dengan rakan-rakan yang lain ataupun student-students yang sedang mengikuti PhD ataupun yang sedang menjalani kajian masters. Mungkin boleh bersama-sama dengan saya ataupun dengan rakan-rakan yang lain pada pagi ini. Okey, seterusnya cabaran yang saya merasakan ianya juga sangat menguji sepanjang tempoh saya menjalani kajian sebagai seorang PhD student. Untuk makluman semua, di Brisbane pernah berlakunya banjir besar yang sangat-sangat di luar jangka. Ianya berlaku pada tahun 2011, yang mana pada masa itu saya berada di dalam stage yang terakhir untuk saya menyiapkan ataupun untuk saya membuat saya punya tesis di peringkat penulisan tesis, analisis dan juga penulisan tesis. So itu adalah antara stage yang sangat-sangat crucial, yang mana saya merasakan saya perlukan masa yang betul-betul untuk saya fokuskan saya punya analisis dan juga saya punya tesis, tesis writing. Namun begitu, Allah adalah perancang yang terbaik. Dialah yang menentukan segala-galanya. Pada awal 2011 berlakulah banjir besar di Brisbane, yang mana ia telah memberi satu impact yang orang kata sangat boleh dikatakan besar kepada pelajar-pelajar PhD, yang mana kami ini tidak dibenarkan untuk masuk ke dalam office selama lebih kurang dalam sebulan. Mereka sangat sensitif. Mereka sangat orang kata dia tak boleh kalau ada setitik air pun masuk dekat dalam office dia tu, dia rasa tak selamat. Okey, apatah lagi banjir, air banjir ni, bah ni masuk ke dalam bangunan. Alright, so disebabkan itu saya terpaksa mencari alternatif
untuk membuat analisis, untuk saya membuat saya punya thesis writing, yang mana saya tidak boleh masuk ke dalam library, saya tak boleh masuk ke dalam office saya, my workstation, sama juga dengan rakan-rakan yang lain, yang mana saya spend most of the time di rumah. Jadi bila kita berada di rumah, kita punya motivation pun berbeza, kita punya surroundings pun berbeza, yang mana kan kita kejap-kejap nampak tilam, nampak katil, nak landing lah, apalah semua kan, nampak TV, nak tengok TV, nampak orang kata apa, laptop, nampak kawan-kawan semua nak bersembang lah, nak apa semua dan sebagainya. Ianya berbeza kalau kita buat kerja di workstation kita, yang mana kita punya orang kata environment tu semua fokus buat dia punya kajian masing-masing kan. Tapi itulah cabaran yang saya hadapi pada tahun 2018, yang mana saya tidak dapat meneruskan saya punya perancangan untuk saya membuat analisis di office, untuk saya membuat saya punya thesis writing di library. Saya ada satu sudut yang mana saya sembunyi dekat situ untuk saya buat saya punya writing. Saya tak boleh buat, saya tak boleh teruskan. Nak tak nak, saya terpaksa teruskan dengan mencari alternatif-alternatif yang lain untuk saya siapkan saya punya thesis. Okey, dan selain daripada itu juga cabaran yang saya hadapi sepanjang tempoh orang kata berlakunya banjir, kita kita bersama-sama lah dengan rakan-rakan yang lain, kita membantu penduduk setempat, kita menjadi volunteer untuk membantu mereka yang terjejas dan sebagainya. Itu adalah satu merupakan pengalaman yang barulah kepada saya. Even though saya terpaksa put aside few days untuk saya melihat saya punya kajian, tapi saya fokuskan kepada untuk kerja-kerja volunteer, but I really enjoyed. Walaupun ianya sangat mencabar, tetapi saya sangat-sangat enjoy the moment lah pada yang berlaku pada Januari 2011. Alright, dalam buat PhD juga ada beberapa cabaran lain lah yang saya hadapi. That's why saya memilih tajuk hari ini, redah ataupun rebah, pilihan di tangan anda. Jadi kepada anda yang mungkin rasa agak tertekan, you rasa stuck, you rasa down, you rasa tak tahu nak macam mana nak bergerak ke depan, nak macam kadang-kadang satu hari tak ada progress, tak tahu nak buat apa dan sebagainya. Okey, jangan bimbang, jangan risau. Pada hari ini saya akan sharekan dengan anda semua teknik 5B yang mana saya mengharapkanlah ianya dapat membantu sedikit sebanyak macam mana untuk anda sebagai pelajar PhD, sebagai researcher, sama ada buat master atau PhD, dapat meneruskan you punya kajian dan dapat menyiapkan kajian anda dengan suksesnya. Tapi sebelum itu saya nak cerita dulu lah cabaran-cabaran yang saya hadapi sepanjang tempoh 3 tahun setengah saya berada di Queensland University of Technology di Brisbane, Australia. Macam mana, apa cabaran, bentuk-bentuk cabaran yang saya hadapi, mungkin dia juga benda yang sama yang berlaku kepada anda semua, tapi saya ubah that cabaran itu kepada sesuatu yang positif untuk saya terus survive, untuk saya terus berada di dalam arena untuk menyiapkan PhD itu sehingga berjaya. Dan antara cabaran seterusnya yang ingin saya sharekan di sini adalah dalam membangunkan instrumen. Okey, terima kasih kepada Tuan Hatta yang bersama-sama dengan saya pada pagi ni. Okey, damai, ya, suasana yang memang sangat-sangat positif. Saya sangat suka sebabnya saya tak payah buka aircon, saya tak payah buka lampu. Ini semua orang kata memang betul-betul gunakan kita punya natural punya sumber lah dan terima kasih kepada Kak Gaya yang bersama-sama dengan saya pada pagi ni. Mungkin boleh orang kata sebar-sebar luaskan, share-sharekan dengan student-student di luar sana. Semoga dapat manfaat yang akan saya sharekan pada pagi ni. Okey, kepada anda yang mungkin baru saja bersama dengan saya ucapkan selamat datang kepada sesi sembang santai bersama dengan Dr. Asrom Masrom dalam sesi sembang santai resepi lulus PhD ataupun RLP. Untuk topik kita pada pagi ini iaitu redah ataupun rebah, pilihan di tangan anda. So pada pagi ini saya ditemani dengan secawan kopi yang panas, yang lazat, yang sedap, dan kopi moringa. Okey, kopi moringa yang baik orang kata daripada daun kelor, dan juga ada sedikit dia punya delima tu yang sangat sedap dan banyak khasiatnya. Dan kalau sesiapa yang berminat boleh PM tepilah. Alright, dan sebelum saya meneruskan apa cabaran-cabaran lain, saya juga ingin mengucapkan kepada
rakan-rakan yang menyambut hari jadi pada hari ini. Saya ingin ambil kesempatan ingin mengucapkan selamat hari jadi kepada rakan saya iaitu Irwan Sharifuddin. Irwan, selamat hari jadi, semoga dipanjangkan umur dan dimurahkan rezeki. Dan juga kepada Prof Yusri, kalau Prof Yusri ada bersama dengan saya pada pagi ini. Prof Yusri kadang dia kata dia rajin skodeng saya kan. Jadi kalau Prof Yusri ada bersama dengan saya, I wish you happy birthday. Semoga diberikan kesihatan yang baik, dipanjangkan umur dan juga dimurahkan rezekinya, insya-Allah. Alright, saya teruskan pada pagi ini untuk berdasarkan pada pengalaman saya, antara cabaran yang sangat-sangat menguji saya untuk saya redah atau rebah iaitu tempoh saya menyiapkan saya punya instrumen. Boleh saya katakan di sini untuk saya bangunkan saya punya questionnaire, ia adalah satu momen yang tak akan saya lupakan. Sebabnya orang lain semua buat dia punya questionnaire, hari ni buat, besok boleh teruskan, boleh distribute kepada dia punya responden. Namun begitu, apa yang berlaku dekat saya, my supervisor is very kata apa, sangat particular. Sebab dia adalah merupakan orang kuantitatif dan dia merasakan untuk membangunkan satu questionnaire yang betul-betul valid, yang betul-betul reliable, yang betul-betul strong dan mudah difahami oleh semua orang, dia nakkan saya buat yang betul-betul terbaik. Dia nakkan biar saya develop satu instrumen yang boleh dipakai dan boleh dianalisis. So nak dijadikan cerita, saya pun menyiapkan saya punya first draft questionnaire, yang mana saya rasa cerita ini mungkin bersesuaian lah untuk anda yang nanti yang menggunakan questionnaire sebagai you punya instrumen, ataupun mungkin yang menggunakan interview juga perlu melalui proses tersebut. Dan saya rasakan apa yang saya nak sampaikan ini nanti boleh dijadikan panduan, boleh dijadikan sebagai sebagai pedoman lah untuk supaya dalam proses you menyiapkan you punya instrumen, apa dia punya consideration yang perlu diambil kira. So saya menyiapkan saya punya questionnaire lebih kurang dalam tempoh 7 bulan. Okey, 7 bulan, bukan 3 bulan, bukan 5 bulan, tetapi 7 bulan. You just imagine, boleh dikatakan hampir sukulah perjalanan 3 tahun setengah saya itu hanya spend untuk menyiapkan saya punya instrumen questionnaire. So daripada first draft sampailah ke 7 draft, ini merupakan satu proses yang sangat berharga untuk saya, yang mana saya sharekan juga dengan saya punya student dan juga rakan-rakan yang lain, audience yang lain. Kalau saya membuat talk berkaitan dengan how to develop a good thesis, saya akan sharekan this moment. Yang mana dalam tempoh 7 bulan, daripada first draft ke 7 draft, saya melalui pelbagai proses yang mana saya rasa ianya sangat berharga untuk saya pastikan saya punya instrumen betul-betul strong dan juga reliable. So bila saya siap saya punya draft questionnaire, my supervisor will ask me to test saya punya questionnaire tu dengan experts, dengan kontraktor sendiri, large contractors, small medium contractors, dan juga tanya dengan pensyarah-pensyarah yang orang kata walaupun bukan dalam bidang yang sama, tetapi my supervisor advise me untuk test saya punya questionnaire dengan pensyarah-pensyarah dalam pelbagai bidang dan juga dari pelbagai negeri, daripada pelbagai negara. So I did that based on my supervisor punya advice. Saya pernah menghantar saya punya questionnaire, saya email kepada researcher ataupun expert yang membuat kajian berkaitan dengan satisfaction. Saya pernah email kepada seorang profesor di Finland. Saya pernah hantar email kepada researcher di Manchester University dan sebagainya, di UK in general, dan juga pensyarah-pensyarah yang berada di Malaysia. So the reason why I did that, saya merasakan ianya sangat penting untuk kita yang develop instrumen untuk dapatkan feedback daripada mereka. So bila saya dapat feedback, saya merasakan ianya satu perkara yang sangat baik untuk saya ambil kira sepanjang saya menyiapkan saya punya questionnaire, because dalam kita mendapatkan pelbagai feedback ataupun pelbagai respon daripada kita punya pelbagai responden, so macam-macam dia punya cadangan, macam-macam dia punya komen, so we have to take it positively lah. Walaupun ada komen-komen tu kadang-kadang menyentapkan jiwa, tetapi kita kena ambil ianya sebagai satu teguran yang positif. So altogether sepanjang tempoh 7 bulan, saya telah pun menghasilkan satu questionnaire yang very comprehensive, very reliable dan juga sangat boleh dikatakan baguslah untuk dijadikan sebagai instrumen untuk kajian kuantitatif.
you just imagine 7 months dan saya membangunkan satu instrumen yang boleh dikatakan strong, dan sehingga sekarang ni saya masih menggunakan teknik dan juga konsep yang sama. Walaupun ia sangat mencabar, tapi nak tak nak saya kena redah juga, saya kena teruskan juga, yang mana saya menggunakan feedback respon daripada pelbagai responden ini untuk membantu saya menghasilkan satu instrumen yang sangat baik. Jadi kepada anda semua yang berada di luar ataupun yang bersama dengan saya pada pagi ini yang menjalankan kajian menggunakan questionnaire, you have to beware dan you kena be ready, yang mana untuk membangunkan satu instrumen menggunakan questionnaire ataupun menggunakan instrumen untuk menggunakan borang soal selidik ataupun borang temu bual. Jangan imagine hari ni buat dan besok you dah boleh untuk buat data collection. Itu untuk peringkat PhD, itu bukanlah levelnya. Ingin saya tegaskan di sini, sekiranya anda menggunakan instrumen tersebut, the process must be very thorough, must be very detailed. Dan setiap proses yang you lalui perlulah di take note. Perlulah you buat diary you untuk membangunkan instrumen. This is very very important. Sebabnya saya membuat diary saya punya pembangunan instrumen adalah hasil daripada advice daripada my supervisor. He advised me, he said that Asrul, you start daripada first draft, you dah kena buat jot down dan kena tulis tarikhnya bila, dan kena tulis setiap perubahan-perubahan dan siapa yang mencadangkan, you kena tulis supaya at the end of the day masa you nak buat you punya thesis nanti mudah untuk you explain the process of your instrument development. So alhamdulillah betul dengan idea-idea ataupun dengan dia pun expert kan, bila dia menasihatkan saya menggunakan dia punya segala nasihat dan juga pandangan beliau. Alhamdulillah sehingga ke hari ini saya merasakan ini sangat-sangat berguna, dan saya sebarluaskanlah kepada anda semua yang bersama dengan saya pada pagi ini. Mungkin ada pensyarah-pensyarah ataupun penyelia, boleh sebarluaskan juga kepada you punya students, yang mana untuk instrument development perlu menjalankan satu proses yang sangat detail dan juga sangat thorough. Bukan dalam satu hari saja boleh siap questionnaire untuk PhD, master dan sebagainya. Ya, itu sangat mencabarlah, sebabnya saya bukan sahaja mendapatkan khidmat nasihat daripada pensyarah dalam bidang construction management, tetapi saya setiap proses, setiap draft yang saya bangunkan, saya akan tanya statistician, saya akan tanya psychologist, saya akan tanya expert-expert, researchers not only daripada Malaysia, bukan sahaja daripada Australia, tetapi daripada throughout the world. Saya tanya daripada UK, saya tanya daripada Finland, saya tanya daripada Sri Lanka dan sebagainya. So I think untuk PhD student, you have to do that. Okay, you have to do that. Dan you kena faham apakah proses sebenarnya untuk membangunkan you punya instrumen. Okay, dan seterusnya sebelum saya masuk kepada saya punya tips 5 Bs untuk kita bangun dan juga bangkit, saya nak sharekan saya punya last pengalaman ataupun cabaran yang saya hadapi sepanjang saya menyiapkan saya punya PhD, iaitu preparation untuk final thesis. Okay. Dan ingin saya, terima kasih sebelum saya meneruskan, terima kasih kepada Madam Nana di atas sokongan bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Mungkin boleh share-sharekan dengan rakan-rakan yang lain dan juga boleh share-sharekan dengan student-student yang lain yang mungkin walaupun bukan buat PhD, yang mungkin menyiapkan mereka punya program, final year project. Mungkin boleh bersama-sama dengan saya untuk dapatkan sedikit pandangan dan juga sedikit idea how to undertake your final year projects. Okay, sepanjang tempoh 3 tahun setengah, and I think selain daripada saya sangat-sangat stres untuk menyiapkan saya punya instrumen, dan saya merasakan ada lagi satu stage yang betul-betul menguji kesabaran untuk saya redah ataupun untuk saya rebah. Okey, stage ni yang mana di penghujung point untuk saya nak submit saya punya thesis. Selepas saya viva, ada beberapa correction that I have to revise dan saya kena address. So once saya dah complete saya punya thesis, I have to check and I have to submit to proofreader. So bila saya submit kepada proofreader, based on my supervisor punya advice, saya dah submit kepada proofreader yang pertama. Beliau adalah merupakan casual proofreader. So bila dah dapat dan bayar lebih kurang dalam 2,000 lebih dolar, 2,000 lebih dolar, bukannya 2,000 lebih ringgit, 2,000 lebih dolar. Jadi bila saya dah submit kepada saya punya supervisor, dia merasakan
tak okey lagi. Dia kata, Asrul, there are still grammatical errors here and there. Dia punya structure ayat tak berapa okey. Dia minta saya hantar kepada proofreader yang lain. So dalam tempoh masa yang sangat-sangat, orang kata masa dah limited. Dalam masa yang sama juga kewangan pun limited. Dalam masa yang sama tenaga pun dah tak ada, dah limited. Tapi my supervisor still insist untuk saya hantar kepada second proofreader. So saya pun mendapatkan bantuan daripada my English advisor Karen Gunano untuk dia advise kepada saya. Tapi unfortunately by that time Karen not available. Dia kata dengan masa yang diberikan sangat singkat, seminggu, dia tak mampu sebab dia ada kerja lain. So she suggested me one proofreader daripada linguistic faculty. So you just imagine lecturer yang buat English. So bila saya hantar kepada lecturer English ini, bila dah siap, saya bayar juga dalam $2,000 lebih. Okay, dah berapa tadi dah? $2,000 yang pertama, $2,000 yang kedua. Dan bila saya submit kepada my supervisor, sebelum saya submit kepada external examiner, my supervisor said tak okey lagi, tak mencapai dia punya kehendak, tak capai dia punya satisfaction dia lagi. You just imagine bila dah sampai ke penghujung tu, rupanya ada macam-macam cabaran. I think pada peringkat awal saya ni okay, I managed to pass through the hurdles and obstacle. Tetapi bila dah moving towards the end, saya tak sangkalah rupanya Allah jadikan penghujung saya punya pengajian PhD ni merupakan satu stage yang sangat-sangat mencabar untuk saya betul-betul be resilient, untuk saya betul-betul be strong, untuk saya betul-betul teguh supaya saya dapat tamatkan saya punya pengajian. So alhamdulillah dengan support dan doa ibu saya, adik-adik saya, rakan-rakan yang banyak membantu saya sampai tidur dekat office pada tempoh buat correction. Saya dah balik ke Malaysia. So nak tak nak saya kena redahkan juga Dan apa yang saya buat, saya minta cadangan kepada saya punya supervisor, siapa proofreader yang dirasa sesuai untuk semak saya punya thesis yang dah 2 kali di proofread. So dia kata, okay, never mind, I will ask my daughter to check ataupun to review your thesis. So saya kata okay, saya kata saya happy kalau you punya daughter willing untuk check. Sebabnya saya rasa kali ni tak ada masalah lah sebab dah anak dia kan. So alhamdulillah dalam tempoh seminggu anak dia pun come out dengan thesis yang dah di-check dan disemak. Saya pun membuat pembetulan. So my supervisor okay, dia kata okay, now ready untuk submit kepada external examiner. So di Australia kita tak ada sesi viva yang face to face, one to one, yang mana the thesis will speak by itself. So that's why saya merasakan it is important untuk saya menghasilkan satu thesis yang betul-betul capai my supervisor punya satisfaction untuk dihantar ke external examiner. So kita pun tak tahu siapa external examiner dan kita tak tahu di mana diorang yang berada, sebabnya kita pun tak ada hint siapa kita punya external examiner. So ada orang kata higher degree research office yang akan menguruskan kita punya final evaluation. So that's why saya rasa macam that stage sangat-sangat menguji kesabaran saya, sangat menguji saya punya ketahanan. Kalau saya tak betul-betul kuat, saya akan rebah lah. Tapi nak tak nak saya kena redahkan juga. Okay, itu 5 cabaran yang saya rasa saya dah sharekan dengan anda semua. Dan seperti mana yang saya janjikan untuk jadikan sebagai panduan, dengan adanya cabaran-cabaran ini, saya pun terfikir dan saya pun mendapat idea dengan saya punya pembacaan, pengalaman orang lain, pengalaman saya sendiri. Saya rasa ada satu pendekatan yang saya panggil sebagai 5Bs, 5B, yang saya rasa boleh dijadikan sebagai panduan untuk kita terus bergerak ke depan supaya kita dapat menyiapkan kita punya tesis, kajian-kajian anda dengan jayanya. Okey, sebelum saya memecahkan saya punya rahsia apa 5B, saya rasa saya ingin mengucapkan terima kasih kepada sesiapa yang bersama dengan saya pada pagi ini. Alhamdulillah, saya sangat-sangat teruja dan sangat-sangat orang kata appreciate lah you punya participation. Okey, participation anda untuk bersama dengan saya pada pagi ini. Dan saya juga ingin mengucapkan berbaik terima kasih kepada rakan-rakan daripada fakulti, rakan-rakan orang kata student-student daripada fakulti saya ataupun sama ada di luar UTHM yang sudi untuk orang kata bersama-sama dalam sesi ini sembang santai lulus PhD.
resepi lulus PhD, redah ataupun rebah pilihan di tangan anda. Okey, mungkin boleh share-sharekan lagi untuk kita dapatkan lebih ramai kita punya rakan-rakan supaya dapat manfaat apa yang akan saya sharekan pada pagi ini. Dan kepada anda, pelajar-pelajar sekalian ada dalam kita punya sesi ini adalah merupakan pelajar PhD atau pelajar masters. Apa yang saya akan sharekan diharapkan dapat memberi panduan dan dapat meningkatkan, orang kata dapat memberi vitamin lah kepada anda untuk anda meneruskan you punya kajian. Jangan cepat give up, jangan cepat orang kata nak menyerah kalah. Sebabnya dalam membuat kita punya PhD ni memang ada dia punya onak dan duri pastinya. Ada dia punya obstacle, hurdles dan sebagainya. Nak tak nak you kena teruskan. Okey, saya nak sharekan apa dia punya 5B pada hari ini, yang mana saya merasakan ini sangat penting dan sangat useful kepada anda. Alright, 5B yang pertama adalah belief. Okey, kita ni semua orang kata sebagai umat Islam, pastinya kita memang ada kepercayaan kita kepada Allah, qada dan kadar yang telah Allah tetapkan kepada kita. Itulah sebenarnya yang terbaik buat kita. Jadi nak tak nak kita kena orang kata terimalah aturan yang telah Allah tetapkan. Dan seterusnya kita kena believe with our own strength. Kita kena percaya, kita kena orang kata don't limit our belief system. Jangan kita kata alah aku tak boleh buat ni, aku tak boleh buat tu. You just imagine macam mana yang saya cakap tadi. Pada peringkat awalnya, saya first time datang ke luar negara, negara orang putih, yang mana saya punya English pun orang kata so-so saja. Saya berbekalkan kepada keyakinan diri. Saya redah saja apa benda orang kata requirement, kehendak-kehendak yang diperlukan dalam untuk menyiapkan PhD dengan jayanya. Nak tak nak saya memang kena teruskanlah. Kalau ikutkan saya punya takut, ikutkan saya punya ketidakyakinan saya, memang saya bungkus beg, saya akan balik semula ke Malaysia. But I think bila berada di sana, saya merasakan ini adalah the only platform, the only orang kata opportunity yang saya perlu gunakan sebaiknya. So that's why saya teruskan. Saya redah saja apa benda cabaran-cabaran yang datang, yang saya rasa ianya sebenarnya nak menyekat saya untuk menyiapkan PhD. Tapi saya rasa no, I have to go through. Saya kena gerak juga untuk saya siapkan dengan jayanya. So memang kita perlu ada satu keyakinan yang sangat tinggi. Kita kena percaya dengan diri kita sendiri, kita kena percaya dengan kekuatan kita sendiri untuk kita pastikan perjalanan ataupun proses untuk menyiapkan PhD dapat orang kata disiapkan secara positifnya, dapat disiapkan dengan suksesnya. Kalau tak, nanti kita akan tersekat di tengah jalan. Dan sebenarnya ingin saya sharekan juga di sini yang mana bila kenapa saya kata believe in ourselves is very important. Definitely kita kena percaya dengan Allah, dan dengan kita percaya dengan kekuatan diri sendiri, kita sebenarnya tidak sabotage diri kita. So sekarang ni orang ramai gunakan word sabotage. Jangan sabotage kita punya diri. Kalau you rasa macam aku tak boleh buat ni, aku tak mampu nak buat ni, aku tak boleh nak hasilkan yang terbaik, it's actually you dah buat keputusan untuk diri you. Sedangkan diri you sendiri ada kekuatan dalaman yang kita sendiri tak cuba dan tak tahu. So apa yang saya ingin nasihatkan di sini adalah kita kena sentiasa believe in our strength, believe in our capability. Kenapa Allah jadikan kita, kenapa Allah letakkan kita sebagai seorang PhD student, sebagai seorang master student? Pastinya dia tahu kita adalah yang terbaik. Kita memang kuat dan boleh mampu untuk menyiapkan kita punya kajian. So janganlah orang kata cepat sangat nak mengalah bila ada satu masalah, bila ada satu orang kata apa teguran, ada satu komen yang negatif dan sebagainya, terus nak give up, terus nak stop you punya kajian. Kalau nak ceritakan teguran, kalau nak ceritakan orang kata kecaman dan sebagainya, dah lama dah saya memang stop saya punya kajian PhD dan boleh dikatakan kalau nak ikutkan level saya ni lah sebenarnya orang melihat kau buat PhD macam dia seolah-olah macam underestimate kita dengan kita punya kemampuan, tetapi dengan orang kata kecaman-kecaman itu, dengan teguran-teguran itulah memberi saya kekuatan untuk saya meneruskan, mengorak langkah untuk orang kata siapkanlah buktikan bahawa kita ni mampu untuk menyiapkan kita punya PhD dengan jayanya. Dan kita juga kena setkan diri kita untuk be competitive.
Be competitive bukan untuk kita compete dengan cara yang tak baik, untuk kita jatuhkan orang lain, tetapi kita be competitive untuk kita ke depan, untuk kita siapkan, untuk kita jayakan kita punya, orang kata, tanggungjawab sebagai seorang PhD student, tanggungjawab sebagai seorang master student. So bila saya berada di sana, saya rasa tak apa. Aku rasa aku nak setanding dengan Mak Saleh kat sini. Aku nak setanding dengan Mina Saleh kat sini, untuk kita pun, orang kata, membawa nama Malaysia, membawa nama UTHM ni ke persada dunia, supaya orang lebih mengenali kita punya, orang kata, kepakaran dan juga kekuatan kita punya local punya champion lah di peringkat antarabangsa. Dan seterusnya, B yang kedua, tadi saya kata ada 5 B kepada yang bersama-sama dengan saya pada pagi ni. Hari ni saya nak sharekan dengan anda semua macam mana untuk kita terus be resilient. Sebab tajuknya pada hari ni lah rebah ataupun redah, pilihan di tangan anda. Jadi saya tak nak lah, kalau boleh anda yang mengikuti pengajian PhD ataupun master ni rebah. Saya nak anda semua terus redah. So macam nak redah, inilah tipsnya 5 B yang saya ingin kongsikan dengan anda. So B yang pertama tadi saya kata believe, dan B yang kedua adalah brave. Jadi sebagai seorang PhD student, sebagai seorang master student, sama ada you buat di local ataupun di international universities, saya rasa it is important for you to be brave. It is important for you to be brave untuk you lontarkan you punya idea kepada you punya supervisor. It is important for you to be brave untuk you lontarkan pandangan you kepada rakan-rakan you yang lain, among you punya peers. It is important for you to be brave untuk you sampaikan you punya idea kepada researcher yang lain dalam sesi conference, dalam sesi sembang santai dan sebagainya. Kalau kita menjadi seorang pelajar PhD yang mana you rasa takut, you sentiasa rasa macam tak confident, you sentiasa rasa macam aku tak boleh dan sebagainya, I think inilah perkara-perkara yang menyebabkan you akan rebah. Inilah perkara-perkara yang menyebabkan you boleh terkebelakang as compared to the rest. Sebab saya, berdasar pada observation saya, berdasar kepada pengamatan saya, berdasar kepada saya punya portfolio sekarang ini, saya merasakan ada beberapa student PhD yang saya rasa cepat sangat mengalah. Ada saya perasan beberapa student yang dia tak berani untuk ke depan. Dia tak berani untuk melontarkan idea. Dia tak berani untuk menyampaikan apa yang dia buat. Bila kita tanya, okey, boleh saya tahu you punya kajian apa? Dia punya I, U tu terlalu panjang. Jadi saya merasakan sebagai seorang PhD student, you have to be, bukan kata nak kena brave saja, tetapi you have to be ready all the time. Bila ada researcher lain yang tanya, ataupun pensyarah-pensyarah lain yang tanya, penyelesaian lain yang tanya, you boleh menjawab dengan tenang, you boleh menjawab dengan confident, supaya orang boleh faham apa kajian yang sedang jalankan. Saya punya profesor nasihatkan saya, dan juga saya punya English advisor juga menasihatkan saya, sekiranya penerangan you boleh difahami dengan jelas dan ringkas, maksudnya you faham dengan apa yang you buat. Okay, saya ulang, sekiranya you boleh memahamkan orang lain dengan ringkas dan jelas, maksudnya you faham apa kajian yang sedang you jalankan. Kalau you sendiri tak boleh nak menerangkan dan mereka tak faham, maksudnya apa yang you buat ni you sendiri pun tak faham. That's the sifir yang paling mudah untuk you ingat dan juga you, orang kata, simpanlah dalam you punya mind setting you. Alright, untuk yang kedua, berani untuk you proposekan you punya idea untuk bangunkan framework. You kena berani untuk keluarkan idea you untuk bangunkan model dalam you punya kajian. So ini adalah perkara yang sangat penting. Kalau you buat kajian PhD, you tak berani nak meluahkan, you tak berani nak keluarkan idea. Okay, Prof, this is my model, this is my framework. I think I'm going to propose this framework called as what? Susahlah, based on my experience dan juga based on my students punya experience, rakan-rakan yang lain, saya rasa kita perlu berani keluarkan idea, lontarkan idea. Macam saya punya pengalaman, I'm not saying that saya punya kajian ni terbaik, cuma apa yang saya nak sharekan, saya punya kajian adalah berkaitan dengan Contractor Satisfaction Model. So saya sendiri yang dapat akronim, saya yang sendiri cipta akronim COSMO. Macam Madam Nana yang bersama dengan kita pada pagi ni pun dia rajin buat akronim supaya ianya menjadi lebih catchy. Macam Madam Nana, dia ada apa, untuk yang DICE business lah, DICE biz lah, tu semua adalah untuk menarik minat kita punya researcher, menarik minat kita punya penyelidik di luar sana, supaya macam nak tahu, I want to know more about your product.
So kita punya kajian PhD adalah kita punya produk. So apa you nak namakan you punya produk? Saya menamakan saya punya produk sebagai COSMO, Contractor Satisfaction Model. So bila saya propose kepada my supervisor, dia sangat happy. Dia kata this is very creative dan ini adalah satu orang kata inovatif dalam kita punya bidang kajian, especially untuk construction management, yang mana setakat ini tak ada lagi kajian yang mengambil kira contractor satisfaction. So that's why saya propose COSMO untuk saya rasa mengisi ruang-ruang ataupun lompong-lompong dalam body of knowledge bidang construction management. So alhamdulillah dengan idea yang saya curahkan kepada saya supervisor, saya rasa dia pun terima dan saya merasakan idea saya itu masih lagi diguna pakai sehingga ke hari ini. Sebab apa? Sebab ramai researcher-researcher di luar sana yang merujuk kepada kita punya kajian, paper-paper kajian kita. So saya merasakan it is important untuk kita berani, untuk kita berani melontarkan idea, berani keluarkan kita punya creativity kita, keluarkan kita punya innovative skill kita kepada dalam tempoh kita membuat PhD. Okay, so bukan buat PhD sebagai PhD student bukanlah sekadar untuk you menyiapkan you punya chapter 1, chapter 2, chapter 3, bukan sekadar untuk lepas you punya milestone dan sebagainya, but at the same time you have to develop you punya skill. So inilah saya kata you kena berani. Bukan mudah untuk you nak develop you punya skill untuk menjadi berani, tetapi saya rasa kalau you tak berani mencuba, you tak berani buat, sampai bila-bila you pun masih lagi berada di takut yang sama, di tempat yang sama, di dalam kepompong yang sama. Alright guys, saya akan teruskan lagi saya punya perkongsian pada pagi ini untuk B yang ketiga. Dan sebelum itu saya ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada, saya nampak tadi Dr. Kat ada bersama dengan saya pada pagi ini. Terima kasih Dr. Kat atas sokongan. Dan juga kepada yang lain-lain yang bersama dengan saya pada pagi ini. Encik Hatta, terima kasih. Saya nampak dekat sini ada Amani, terima kasih bersama dengan saya pada pagi ini. Untuk anda semua, sekiranya tertanya-tanya saya ini bersiaran daripada mana, saya bersiaran daripada Kampung Parit Marjonet Benod, Pontian. Dan nampaklah suasana yang tenang, ada bunyi-bunyi, kalau ada bunyi burung ke bunyi-bunyi haiwan-haiwan dekat belakang ni, faham-fahamlah, itulah suasana kampung, suasana yang penuh dengan kedamaian, suasana penuh orang kata dengan kenikmatan secara kata natural, menyeduh udara segar sambil ditemani dengan secawan kopi yang panas, okey, dan juga ditemani dengan kopi Moringa Coffee, kopi yang sangat banyak khasiatnya. Okey, kepada anda yang baru bersama dengan saya ucapkan terima kasih, yang mana mungkin ada pesyarah-pesyarah daripada luar daripada UTHM. Terima kasih kerana bersama-sama dengan saya. Saya nampak kat sini ada Tuan Hanif Shaufil, dan saya percaya daripada Polytech KB, if I'm not mistaken. Terima kasih Hanif kerana bersama dengan saya. Mungkin boleh share-sharekan dengan rakan-rakan yang lain. Alright, seterusnya saya akan share B yang ketiga. Tadi kita dah ada yang pertama iaitu belief. Yang kedua kita ada brave, dan yang ketiga adalah breakthrough. Kenapa saya rasakan breakthrough is very important dalam kita nak menyiapkan kita punya PhD? Sebab berdasar kepada pengalaman saya adalah merupakan seorang yang takut. Saya takut, bukan takut apa? Tadi kata kena brave kan, tapi sebenarnya saya adalah seorang yang takut. Originalnya adalah saya ni orang yang takut. Takut apa? Takut dikritik. Saya takut dikomen. Saya takut ditegur. Saya takut nanti ada penyelidik-penyelidik ataupun ada researcher-researcher kata, kenapa you buat kajian ni? I don't think this is very suitable. I don't think you punya kajian ni ada significant value. Saya tak nampak pun apa contributionnya. Dan saya takut bila saya punya English advisor komen saya punya paragraph tak cantik, saya punya chapter banyak kesalahan. Actually, I'm that type of person. Saya nakkan sesuatu yang saya buat ni biar perfect. Okay? Tetapi dengan adanya perasaan yang takut untuk dikomen, takut untuk ditegur, I think itu bukanlah merupakan satu perkara yang baik. Bila saya fikir, bila saya duduk dan saya renung, I have to change my thinking ataupun my setting. Saya terus ubah saya punya attitude dan juga saya punya style dalam buat research, yang mana saya terus mingle around,
saya memikirkan saya perlu mencari satu strategi, saya perlu mencari satu jalan supaya saya dapat meningkatkan ataupun membuang saya punya perasaan rasa takut di komen, takut rasa dikeji, takut rasa ditegur dan sebagainya. Saya participate dalam beberapa program yang dianjurkan oleh pihak fakulti. So antaranya ialah writing circle dan juga round table discussion. So dengan saya duduk bersama-sama dalam sesi writing circle dan juga round table discussion, itu adalah merupakan satu platform ataupun possibility, peluang ataupun opportunity yang mana setiap researcher akan kita buat review untuk rakan kita punya paper. Saya dah buat paper, saya dah ada satu artikel, and then rakan saya juga yang sebelah saya kita akan swap kita punya paper. Dan daripada situ kita akan review our friends punya paper dan dia akan review kita punya paper. So dekat sinilah platform yang mana kita akan highlightkan apa dia punya area-area ataupun mistake ataupun kelemahan-kelemahan dalam kita punya penulisan. So actually saya punya perasaan takut tu tadi telah pun berubah menjadi sesuatu yang lebih positif, yang mana saya lebih terbuka. Saya menjadi seorang yang menerima segala teguran-teguran tu dengan jiwa yang tenang dan juga dengan fikiran yang terbuka, sebabnya saya merasakan teguran-teguran ini adalah sesuatu yang sangat baik dan sangat membina. Jadi kepada pelajar-pelajar di luar sana ataupun peneroka-peneroka ilmu lah saya panggil, yang sekiranya anda ni adalah seorang yang tak suka di komen, tak suka bila ada penyelia kata kenapa you nak buat ni, you nampak macam tak berapa okey, you rasa macam tak best, tolonglah buanglah perasaan tu jauh-jauh dan gantikanlah dengan satu perasaan yang positif supaya kita mendapatkan satu hasil ataupun dia punya feedback tu sebenarnya membantu kita untuk menghasilkan satu kajian yang sangat-sangat baik. Dan sebenarnya saya juga boleh dikatakan seorang yang rasa kurang confident dengan saya punya communication skill untuk saya survive berada di Australia ataupun berada di QUT. Namun begitu, saya merasakan saya tak boleh duduk diam. Saya tak boleh sentiasa merasakan saya ni lemah. Saya tak boleh merasa terus untuk kata rasa terkebelakang. Namun apa yang saya buat adalah dengan saya participate beberapa program dan saya mengambil orang kata peluang untuk berkomunikasi dengan profesor-profesor dekat sana, ataupun saya mengambil peluang untuk saya bersembang dengan saya punya peers. So I use that opportunity, that moment dengan saya mingle around, saya bercampur dengan mereka. Saya buat macam muka tembok lah, saya main redah je. Saya tanya profesor daripada fakulti sains, saya jumpa dengan fakulti business, saya jumpa profesor-profesor dekat fakulti IT dan sebagainya untuk saya dapatkan input-input dan juga pandangan daripada mereka. So dengan cara begini, dia sebenarnya bukan saja meningkatkan kita punya research skills, tetapi dalam masa yang sama dia juga meningkatkan kita punya academic writing skills. Dia juga meningkatkan kita punya negotiation skills. Dia juga meningkatkan kita punya communication skills. Okay, so untuk menjadi seorang pelajar ataupun peneroka ilmu, PhD student yang betul-betul resilience, yang orang kata ada tahap untuk meredah ni dengan tinggi, saya rasa you have to have orang kata breakthrough punya kekuatan lah untuk meredah, untuk pecahkan tembok-tembok takut you tadi tu supaya you boleh move forward untuk siapkan you punya kajian. Okey, seterusnya B yang keempat adalah beyond. Dalam menjadi PhD student, untuk menjadi seorang master student yang berjaya, kita kena fikir sesuatu yang beyond daripada biasa. Okay, so kenapa saya merasakan think beyond ni sesuatu yang penting untuk kita sukses dan juga untuk kita berjaya. Ini adalah berdasarkan kepada saya punya pengalaman lah sendiri. Sepanjang saya menyiapkan tempoh 3 tahun setengah, I never expected that saya ni mampu untuk menulis 6 conference paper yang mana saya present di QUT sendiri, saya present di Hong Kong, saya present di Sydney, saya present my research di Manchester di Salford University. Saya juga pernah present saya punya paper di Greece. I did it by my own. Saya tak memikirkan yang saya ni lemah, saya tak memikirkan yang saya ni tak berani, dan saya tak memikirkan yang mana saya tak mampu. Apa yang saya fikirkan adalah saya akan cuba buat yang terbaik untuk saya go beyond, untuk saya happykan my supervisor, untuk saya explore sesuatu yang baru, untuk saya tingkatkan saya punya kemampuan diri. So alhamdulillah sepanjang tempoh 3 tahun setengah, I managed to produce 6 conference papers yang mana saya present di merata dunia dan juga 1 book chapter.
apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah untuk menjadi seorang PhD student yang betul-betul berjaya, yang betul-betul resilience, kita kena buat sesuatu yang beyond daripada apa yang kita rasa macam aku boleh buat satu paper je kot. No, actually you can do beyond than that. You can do you manage to do beyond daripada boundary. So another thing yang saya ingin sharekan di sini juga, saya pernah menjadi sebagai student international student representative semasa sidang untuk sesi induction. Setiap kali ada pengambilan baru, saya akan menjadi student representative yang mana saya akan share saya punya pengalaman dengan mereka, apa cabaran-cabaran menjadi international student di KUT dan bagaimana saya solve ataupun saya overcome the situation. So I think by doing so, by participating dalam this kind of event, dia bukan saja meningkatkan kita punya networking dan juga collaboration, tetapi dia juga meningkatkan kita punya keyakinan diri untuk kita go beyond. Okay. Dan selain daripada itu juga ia memberi saya satu kekuatan untuk saya menjadi seorang mature researcher. Untuk anda yang sedang membuat PhD, saya rasa it is important lah untuk you tunjukkan you punya maturity level. You bukan lagi buat PSM, you bukan lagi buat orang kata kajian-kajian yang kecil-kecil, tetapi you adalah membuat satu kajian di peringkat PhD level yang bukan semua orang ada peluang. Okay, jadi gunakanlah peluang ini sebaik mungkin untuk you develop you punya skill untuk menjadi seorang researcher yang boleh dikatakan sebagai mature researcher. Okay, selain daripada itu juga ingin saya sharekan di sini di mana poin-poin yang saya tunjukkan saya punya beyond boundary. Seperti mana kalau tadi saya sharekan pada peringkat awal, saya adalah merupakan original qualitative researcher, tetapi bila saya buat PhD, saya kena convert, saya kena transform 360 untuk menjadi seorang researcher yang lebih kepada quantitative punya approach. So, apa yang saya buat adalah saya dalam proses saya membuat analisis menggunakan beberapa statistical analysis, statistical method ataupun approaches. Ia merupakan satu momen yang saya rasa I have to take it this opportunity untuk saya provekan kepada saya punya supervisors I managed to do this. Saya boleh buat. I can do it. So dalam proses lebih kurang dalam tempoh almost 6 months saya buat analisis menggunakan statistical punya approaches. Banyak yang saya explore by myself dan saya dapatkan guidance daripada saya punya supervisor. I took it as a new challenge dalam hidup saya. So bila saya ada peluang, saya buat statistical analysis, macam-macam analisis saya buat, saya explore, saya tanya statistician di KUT, saya tanya dengan saintis-saintis di sana macam mana nak menggunakan this type of analysis, dan saya juga try to present ataupun bila saya dah buat analisis, saya present dalam bentuk color coding, saya present dalam bentuk table dan sebagainya, yang mana my supervisor never asked me to do that. I did it by myself. Saya tanya rakan-rakan saya, okey tak kalau saya buat macam ni, semua kata okey, dan saya present kepada saya punya supervisor. So actually what I did was something yang beyond daripada my supervisor punya expectation. Kenapa saya merasakan kita buat sesuatu beyond daripada kita punya supervisor expectation? Sebab dia adalah orang yang nak meluluskan kita. Dia lah yang nak membenarkan kita untuk pergi ke peringkat yang seterusnya. So that is why saya merasakan it is important untuk kita buat sesuatu yang beyond daripada kebiasaan. Okay, so itu saya punya B yang keempat, iaitu kita go beyond, go beyond. Dan seterusnya, untuk menjadi pelajar ataupun untuk menjadi researcher PhD yang berjaya, kita kena ada B yang kelima, iaitu kita kena ada best. Best yang saya masukkan dekat sini adalah we have to do everything level yang paling tinggi. Bukannya dia bukan good lah, dia kena terus excellent dan best lah, yang the best. Apa-apa semua nak buat yang the best. So kita kena buat yang terbaik untuk kita punya kajian. Okay. Alright, apa yang saya boleh sharekan dekat sini lah kepada anda semua yang bersama-sama dengan saya. Ucapkan terima kasih kepada, okay, kat sini saya nampak ada saudara Rose Fairin. Ni saya punya rakan baik saya semasa saya berada di University of Melbourne. Terima kasih kepada Fairin kerana sudi bersama dengan saya pada pagi ni. Untuk pengetahuan Fairin,
Saya berada di kampung Parit Majonet Benot, bersiaran daripada kampung hari ini. Dengan bunyi-bunyi unggas, dengan bunyi-bunyi burung tu sajalah untuk memberi ketenangan. Dekat orang kat Perlis pun tengah orang kata bertenang-tenang kan, tengok sawah padi yang luas terbentang. Dekat sini kita ada pokok-pokok hijau je lah yang boleh saya bawakan untuk saya punya sesi pada hari ini. Dan kepada semua, saya ucapkan terima kasih kepada yang bersama dengan saya, dan saya dah sampai kepada tips yang kelima, iaitu untuk menjadi student ataupun PhD researcher yang resilient, untuk redah ataupun rebah. Tips yang kelima, dia punya B adalah best. Okey, buat apa-apa sekalipun kita kena buat yang terbaik. So macam mana yang saya boleh sharekan dengan anda semua? Saya sangat excited lah senang cakap. Saya sangat teruja untuk saya sharekan apa yang saya buat sepanjang saya tempoh 3 tahun setengah berada di Queensland University of Technology. Untuk makluman semua, saya setiap hari ulang-alik daripada rumah Highgate Hill ke saya punya universiti, Queensland University of Technology, akan melalui lebih kurang dalam 30 ke 35 minit. Kalau laju akan cepatlah sampai. Akan melalui satu jambatan yang dipanggil sebagai Goodwill Bridge. Saya akan merentas sungai Brisbane River untuk saya sampai ke saya punya office. Every day saya sangat happy lah. Namun begitu apa yang saya amalkan, yang mungkin ini boleh digunakan oleh rakan-rakan ataupun sesiapa saja bersama dengan saya. Setiap hari saya akan mengamalkan, sebabnya saya jalan kaki seorang-seorang. Kadang-kadang saya rasa takut jugalah sebab kita duduk di luar negara kan, di negara orang. Saya amalkan untuk membaca dan berjalan tu, saya bacalah 4 kul, saya bacalah ayat kursi, saya berselawat, saya membaca Al-Fatihah, saya sedekahkan kepada diri saya sendiri, saya sedekahkan kepada mak ayah saya sedekahkan kepada adik-adik saya. Niatnya adalah untuk saya dapat buat yang terbaik. So saya sentiasa mendoakanlah. Senang cakap, setiap langkah saya itu adalah penuh dengan doa dan penuh dengan bacaan-bacaan tadi. Dan niat dekat hati ni memang, ya Allah Tuhanku, permudahkanlah urusan aku untuk aku buat yang terbaik. Sentiasa doakan benda tu. Saya rasa mungkin rakan-rakan yang lain juga mengamalkan benda yang sama, tetapi ini saya sharekanlah saya punya pengalaman sendiri. Sepanjang tempoh 3 tahun setengah saya berjalan kaki, pergi balik pada rumah ke office, yang mengambil masa lebih kurang 30 ke 35 minit melalui Goodwill Bridge. Itulah doa saya. Ya Allah Tuhanku, semoga kau permudahkanlah urusan aku untuk aku membuat yang terbaik untuk aku punya kajian PhD ini. So saya mengamalkan baca 4 kul, saya mengamalkan baca ayat kursi, saya baca selawat, saya baca Al-Fatihah, saya sedekahkan kepada family kita, kepada ibu kita, yang pastinya kepada diri sendiri juga. So itulah amalan-amalan yang mungkin kita boleh gunakan untuk kita pastikan kita punya perjalanan ni orang kata smooth dan juga kuranglah dia punya onak durinya. Dan untuk menjadi pelajar PhD yang berjaya, untuk kita terus redah, saya rasa untuk penyiapan documentation itu perlulah orang kata disiapkan dalam on time. Kenalah buat yang terbaik. Apa yang saya boleh sharekan di sini adalah dalam tempoh 3 bulan pertama saya menyediakan stage 2 ataupun dokumen proposal. Saya lulus, diterima, di-approve oleh di peringkat HDR University, dan seterusnya saya dibenarkan untuk ke peringkat seterusnya untuk different proposal. Alhamdulillah, ianya mengambil masa setahun 3 bulan untuk saya sampai ke stage different proposal. Alhamdulillah, saya berjaya melepasi stage yang boleh dikatakan sangat mencabar. Alhamdulillah, saya berjaya melepasi stage tersebut. Dan akhirnya saya berjaya orang kata menjejakkan kaki ke stage data collection, walaupun instrument development tu mengambil masa yang agak lama, iaitu lebih kurang dalam tempoh 7 bulan, 6 bulan. Dan akhirnya bila saya dah dapat data, saya pun membuat analisis dan juga penulisan. Boleh saya katakan tempoh membuat analisis 3 bulan dan juga writing lebih kurang 6 bulan. Dan altogether menyebabkan saya sampailah ke orang kata tempoh untuk menyiapkan tesis tersebut 3 tahun setengah. Apa yang ingin saya sampaikan di sini adalah setiap milestone yang saya lalui, setiap dokumen-dokumen yang saya sediakan, saya akan cuba buat yang terbaik. Macam mana saya nak pastikan yang ini terbaik? Saya akan minta rakan-rakan saya cek dulu. Saya akan minta rakan-rakan orang putih saya cek dulu. Saya akan minta saya punya kawan-kawan lecturer saya untuk semak dulu saya punya kajian. Sebabnya saya nak pastikan apa yang saya hantar kepada saya, my supervisor, bukanlah sampah, bukanlah my first draft.
Saya nak pastikan apa yang saya hantar kepada my supervisor adalah yang terbaik, yang dirasa ini adalah sesuatu yang boleh dikatakan level PhD. Okay, itu yang saya buat. Jadi kepada anda semua yang bersama-sama dengan saya, especially kepada PhD student, jika you nak submit kepada you punya supervisor kerja-kerja you chapter 1, chapter 2, chapter 3 ataupun chapter final, pastikan ianya adalah dokumen yang terbaik. Bukanlah satu dokumen yang orang kata cacah merbah, yang cincai-cincai untuk your supervisor check. Ini bukanlah satu pendekatan yang baik. Ingin saya jelaskan di sini. So that is why saya kata best adalah satu tips yang merupakan sangat penting sekiranya anda ingin terus sustain ataupun untuk anda menjadi seorang pelajar yang betul-betul resilient dalam you punya journey. Alright, so saya juga ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada pensyarah-pensyarah yang bersama dengan saya pada pagi ini. Saya nampak Dr. PM Dr. Adnan Zainuddin. Terima kasih Dr. Nan, semoga terus sihat dan semoga terus orang kata diberikan kesembuhan segera. Dan saya juga ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Prof Yusri yang saya nampak tadi ada bersama dengan saya. Prof, happy birthday to you, selamat hari jadi. Semoga Prof dipanjangkan usia, diberikan kesihatan yang baik. Dan saya juga nampak ada rakan-rakan yang lain. Saya nampak ada Syazwan, saya nampak ada Nora Sheila Sa'ari. Okay, terima kasih kerana bersama dengan saya pada pagi ini. So saya dah sharekan saya punya pengalaman-pengalaman dan juga cabaran-cabaran yang saya hadapi pada tempoh saya menyiapkan PhD 3 tahun setengah. Dan pada hari ini saya sharekan juga tips 5B. 5B yang pertama adalah B yang pertama adalah believe. Kita kena believe dengan kita punya kekuatan. Yang B yang kedua adalah brave. Anda perlu menjadi seorang yang berani untuk melontarkan idea. B yang ketiga adalah breakthrough. Jangan takut, ada perasaan yang kurang yakin, you have to break through. You kena pecahkan juga dinding-dinding ketakutan tu. Dan B yang keempat adalah beyond. Buatlah sesuatu beyond daripada kebiasaan, beyond daripada boundary. Biarlah orang kata go daripada beyond expectation your supervisor. Dan yang terakhir sekali B adalah best. Buat sesuatu tu biarlah buat yang the best, buat yang terbaik untuk you hasilkan dan hantarkan kepada you punya supervisor. Okey, jadi saya rasa itulah perkongsian saya pada pagi ini untuk resepi lulus PhD bagi siri yang ketiga yang bertajuk redah ataupun rebah, pilihan di tangan anda. Jadi kepada anda yang bersama-sama dengan saya pada pagi ini, terima kasih saya ucapkan kerana dapat meluangkan masa selama sejam daripada pukul 8 tadi sehingga pukul 9. Okey, Syazwan, terima kasih dah lama tak dengar suara Dr. Asrul. Rindu. Okey, saya pun rindu dengan saya punya student-student yang saya dah nampak berjaya sangat kat luar sana. Dan saya sentiasa mendoakan anda semua apa jua yang anda lakukan kepada pelajar-pelajar, bekas-bekas pelajar, kepada pelajar-pelajar yang sedang berjuang untuk menyiapkan master, orang kata dalam tempoh berjihad ilmu ni, ataupun pelajar-pelajar yang sedang berjihad untuk menyiapkan you punya PhD. Mungkin rakan-rakan juga yang sedang berjuang dalam jihad ilmu menyiapkan you punya PhD ataupun master, saya ucapkan all the best. Saya sentiasa mendoakan yang terbaik. Anda perlu terus redah, jangan sesekali rebah, jangan cepat mengalah. Dan saya juga sentiasa mendoakan anda supaya anda sentiasa orang kata diberikan ilmu ataupun diberikan kemudahan untuk menjadi kreatif dan inovatif dalam menyiapkan you punya kajian ataupun melalui apa jua yang sedang anda lakukan. Dan okey, terima kasih Abang Kushairi, Dr. Kushairi daripada UiTM Perak kerana bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Okey, saya rasa itu saja perkongsian saya sebelum saya mengakhiri saya punya sembang santai resepi lulus PhD untuk siri yang ketiga ini. Marilah kita sama-sama membaca doa kepada rakan-rakan kita dan kepada sesiapa saja yang dalam proses menyiapkan dia punya PhD ataupun sedang berjihad ilmu untuk terus sukses dan terus kuat untuk meredah segala onak dan duri. Semoga terus orang kata berjaya sehingga ke akhirnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Tuhanku, Kau berkatilah segala usaha kami, ya Allah.
Berkatilah segala usaha rakan-rakan kami, ya Allah. Berkatilah segala usaha peneroka-peneroka ilmu, ya Allah, yang sedang berjihad untuk mengembangkan ilmunya, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, kurniakanlah kami kebaikan, kurniakanlah kami segala kemudahan, kurniakanlah kami ilmu yang berterusan, kurniakanlah kami hati yang tenang, hati yang terang, ya Allah, dalam kami menyiapkan PhD kami, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, berikanlah perlindungan, ya Allah, berikanlah kesihatan yang baik, ya Allah, kepada rakan-rakan kami yang sedang berjuang menyiapkan PhD mereka, menyiapkan master mereka, ya Allah. Semoga jihad ilmu mereka akan dipermudahkan. Berikanlah kekuatan mereka, ya Allah. Berikanlah kejayaan mereka, ya Allah, di dunia maupun di akhirat, ya Allah. Berikanlah keberkatan, ya Allah. Berikanlah keberkatan untuk mereka, ya Allah. Berikanlah keredaan untuk mereka, ya Allah. Permudahkanlah, kurniakanlah kejayaan, ya Allah. Kejayaan dunia maupun di akhirat. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Engkaulah Tuhan yang maha berkuasa, Engkaulah Tuhan maha pengasih lagi penyayang, Engkaulah Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengasihani, ya Allah. Permudahkanlah, ya Allah, permudahkanlah urusan jihad ilmu, ya Allah. Permudahkanlah jihad ilmu, ya Allah. Permudahkanlah jihad ilmu sahabat-sahabat kami, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Semoga saya mendoakan rakan-rakan semua yang sedang dalam proses jihad ilmu, semoga terus orang kata mengamalkan segala amalan-amalan yang dapat membantu anda. Semoga terus dapat bergerak, orang kata dapat orang kata meneruskan you punya perjuangan dengan sebaiknya dan sentiasa mendapat keredaan dan keberkatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dengan itu saya sudahi saya punya perkongsian pada pagi ini. Sekiranya ada kekurangan dan ada kesilapan, itu sesungguhnya datang daripada saya sendiri, dan segala kebaikan, segala manfaat sesungguhnya datang daripada Allah Maha Berkuasa. Jadi kepada anda, teruskan positif dan teruskan perjuangan dalam jihad ilmu, jangan cepat rebah. Semoga anda terus kuat untuk redah sahaja. Dengan itu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.